rasanya dia terlupa dia duduk di Malaysia, dia tinggal di Malaysia, dia stay di Malaysia. Sebab apa? Halo pemirsa, bertemu lagi bersama saya Borunaga. Apa kabarnya semua pemirsa pada hari ini? Semoga semua pemirsa dalam keadaan baik-baik saja ya. Baiklah pemirsa, siapa yang di sini sudah mengikuti channel Borunaga dari tahun yang lepas? Jadi masih ingatkah pemirsa ada satu video yang saya reaction ya, sekumpulan para remaja Melayu yang membuat prank menggunakan bahasa Chinese di sebuah tempat yaitu di Kuala Lumpur. Jadi seperti ini cuplikannya pemirsa. Itu Kelana Jaya Line. Oke, LSD. Ada satu stasiunnya lagi yang Sempat sesak nafas sama itu. From here. Aduh. Okay, and then 这是广阳湾第一，我都跟你讲了，Station Bukit Nanas. Station Bukit Nanas。你看，我跟你讲了。没有，我不懂，我真的不懂。 Fasih, woi dia orang ni. 他们说 So bahasa Mandarin ni. Nah, itulah cuplikannya. Betapa best ya kalau kita banyak ya memahami bahasa lebih dari satu. Jadi bisa memahami bahasa orang lain, ya kan? Nah, jadi di video kali ini saya akan membuat reaction. Ini juga adalah sebuah video yang telah dibagi oleh follower saya di Instagram. Terima kasih Mr. Stephen. Jadi di video ini ada seorang wanita Melayu ya. Siapa bilang gadis Melayu tak menawan? Bukan mau nyanyi pemirsa. Jadi di video ini ada seorang gadis Melayu yang datang ke kedai untuk membeli kabel, agaknya kabel charger untuk handphone. Nah, tapi sampai saja di kedai, kejadian yang lain pula yang telah dihadapi gadis Melayu ini. Seperti apa videonya? Mari kita saksikan bersama-sama. Korang, aku ada satu cerita. Tadi aku pergi kedai handphone sebab aku nak beli kabel. Tapi memang silap aku datang pukul 9.40. Yang belum subscribe, silahkan subscribe ya. Bigfoot Malaya. Viral di sosmed TikTok baru-baru ini, seorang gadis berkongsi cerita insiden yang berlaku semasa dia mahu membeli kabel pengecas telefon di sebuah kedai telefon bimbit. Menurut gadis itu, niatnya ke kedai handphone tersebut untuk mencari kabel pengecas. Dia turut memberitahu dia datang ke situ pada pukul 9.40 malam di mana kedai tersebut sudah pun hampir tutup. Selepas memberitahu pekerja di situ tentang keinginannya untuk membeli kabel, salah seorang pekerja mula bercakap sesama sendiri dalam bahasa ibunda mereka tentang gadis tersebut. Gadis ini pada mulanya mendiamkan diri dan tersenyum kerana malas untuk bergaduh. Namun selepas pekerja tersebut tidak membenarkan dia membeli, gadis yang bernama Farah ini terus bertutur dalam bahasa Mandarin dengan pekerja tersebut. Pekerja di situ tersentak dan tergamam melihat kefasihan Farah bertutur dalam bahasa mereka sehinggakan pekerja yang tadi bercakap buruk tentang Farah menawarkan kabel secara percuma. Video ini telah dikongsikan pada akaun TikTok Farah Nanat. Korang, aku ada satu cerita. Tadi aku pergi kedai handphone sebab aku nak beli kabel. Tapi memang silap aku datang pukul 9.40, which is kedai dah nak tutup. Tapi belum tutup lagi. Kalau aku ambil, aku terus bayar. Tak sampai 5 minit pun. Sebab aku dah tahu aku nak beli apa. Tak adalah nak tengok-tengok ke apa kan. Lepas tu, aku cakap dengan orang tu, I nak cari kabel iPhone. Lepas tu dia pun cakap member dia. Lepas tu member dia datang. Member dia cakap dengan, macam orang cakap dengan each other lah kan. Dia cakap sini, Walau 这个马来婆 天已经要关了还过来买，跟他讲我们已经要关了，不划算啦，要等他买一个东西20块钱罢了。Lepas tu aku macam
senyap je lah kan. Aku macam tak nak tunjuk lagi aku cakap Cina. So aku macam senyum-senyum lagi. Lepas tu tiba-tiba member dia tu datang. Dia cakap, awak sorry, kedai dah nak tutup, boleh tak datang esok? Padahal kan kalau aku ambil kabel, aku terus bayar tak sampai 5 minit pun. Memang sempat sangat. And dekat cashier dia tu pun ada lagi orang nak bayar. Means aku bukan orang yang last lah kan maksudnya. Sebab belakang aku ada orang lagi. Lepas tu kan orang tu cakap Melayu dengan aku kan. Aku dah dengar dia cakap bahasa Cina, aku terus cakap Cina. Aku cakap,你刚刚你的朋友讲什么啊？因为我不是不会讲华语，我就是明白你们在讲什么。Lepas tu dia macam terkejut gila, muka dia cuak gila. Lepas tu muka member dia pun cuak. Lepas tu member dia terus tanya aku, ni hui讲华语? Lepas tu aku terus cakap, 我当然会讲华语啦，我之前读宽中嘞. Aku terus cakap macam tu. Lepas tu aku tak tahu member dia bengang ke apa kan. Member dia terus ambil kabel bagi aku. Dia cakap tak apa, dia bagi ni free je. Tapi aku tak ambil lah. Aku macam, yelah aku panas kan. Macam kau ni kenapa nanti tiba nak ambil hati aku balik pula kan. Lepas tu aku terus belah. Sebab macam, yelah kau dah kutuk aku. Lepas tu takkanlah aku nak beli lagi kedai kau. Even kau bagi aku free pun aku tak ambil. Lepas tu I terus cakap lah macam, 这个只是30块钱，我不是没有钱，我就是有钱的。你要给我免费的，我不要买，我不要拿。Lepas tu aku terus belah. Lepas tu aku cakap, 改次如果要讲坏话，你要 make sure 没有人明白你们在讲什么。Lepas tu aku terus belah. So kesimpulannya dekat sini kan, kalau macam Cina-Cina kat sini macam nak kutuk-kutuk Melayu ke apa kan, janganlah pandang sebelah mata. Janganlah ingat semua orang tak faham bahasa Cina tu. Sekarang ni zaman dah maju kan. Orang Melayu pun dah ramai dah pandai cakap Cina. So korang better be careful sebelum korang cakap apa-apa. Macam tu ternyata pemirsa. Betul lah kan video saya yang dulu tu kan. Dari video saya tu pun ramai yang terperanjat ya kan. Shock macam tu. Orang Melayu boleh bercakap Cina. Jadi kalau menurut saya kan, kalau setakat RM20, RM30 tak jadi RM100 kalau tak ada RM20. Tak jadi RM1000 kalau tak ada RM20. Betul tak? Lagipun kalau kedai tu lagi 20 menit tutup, bagi je lah orang dah masuk kan. Kita tak tahu kesusahan akak ni kenapa, entah-entah dia punya kabel charger handphone tu memang satu-satu saja yang ada di rumah tu rosak. Dia nak kerja esok, tak ada pula untuk cas kan. Bagi je lah, rezeki jangan ditolak, betul tak? Jadi kan kalau di sini di Malaysia ini, di sekolah-sekolah di Malaysia ini juga sudah banyak ya sekolah-sekolah di Malaysia ini yang sudah mengajarkan bahasa Cina, tapi tidak berlaku loh kalau di Indonesia. Kalau di Indonesia ya, kalau orang Cina di sana itu pasti menggunakan bahasa Indonesia. Tak kiralah dia orang bersembang sesama macam itu, dia orang akan pakai ya menggunakan bahasa Indonesia. Lain hal lah kalau dia orang di rumah kan, dia orang sama family di dalam rumah tuh tak kisahlah dia orang nak bahasa Cina ke apakah kan. Tapi kalau di Indonesia sana, kalau orang Cina mereka berada di publik ya, di tempat umum, mereka akan bahasa Indonesia pemirsa. Banyak ya video-video dari Indonesia yang menunjukkan orang Cina di Indonesia sana menggunakan bahasa Indonesia sepenuhnya. Kalau menurut saya ya pemirsa, kita jika memahami lebih dari satu bahasa itu pasti senang nak dapat kerja, senang dapat kawan, ramai kawan, senang dapat pengalaman tentang apa bahasa yang kita tadinya tak tahu ya kan. Dan paling penting itu kita tak mudah ya, tak senang untuk diumpat, dikutuk-kutuk. Jadi kalau ada orang kutuk kita dengan bahasa dia orang, kita langsung paham macam akak ni lah. Pada muka. Oke, jadi agaknya lah ya kan,
orang yang mengumpat akak nih, yang mengutuk akak nih, rasanya dia terlupa dia duduk di Malaysia, dia tinggal di Malaysia, dia stay di Malaysia. Sebab apa? Sekarang ini orang India, orang Melayu sudah ramai yang memahami bahasa Cina, begitu pula sebaliknya, ya kan? Kalau bahasa Malaysia itu memang semua rakyat Malaysia pasti memahami, karena itu adalah bahasa paling utama di Malaysia ini. Nah, kalau kita banyak memahami bahasa yang lebih dari satu, ya kan, kerja pun senang pemirsa cari kerja. Sebab apa? Kita bisa minta gaji lebih. Karena apa? Kita ada kelebihan dalam bahasa, ya kan, tidak hanya bahasa Melayu, ya kan, bahasa Malaysia ataupun bahasa Inggris, tapi kita bisa bahasa Tamil, bisa bahasa Cina. Wih, pasti kita bisa dapat gaji tinggi pemirsa. Yang penting kita ini di mana saja berada, harusnya kita respect each other, ya kan, selalu menghormati satu sama lainnya. Tak kiralah bangsa apa, ya kan, tak perlulah kita resis, ya kan, kita sama-sama manusia kot, ya kan. Agaknya dia tak tengok lagi video saya, video yang sekumpulan remaja Melayu itu buat prank itu kan. Kalau tak, mesti dia menggunakan bahasa Malaysia dengan baik. Oke, jadi begitulah pemirsa di video kali ini. Apa pendapat pemirsa tentang kejadian yang dialami kakak ini di kedai handphone tersebut? Agaknya di kedai aksesoris begitulah, ya kan. Silakan berkomentar yang baik-baik ya, tak perlu lagi resis-resis ya. Berikanlah pendapat, tapi janganlah menghantam sana, menghantam sini. Oke, jadi begitu saja di video kali ini. Kita berjumpa lagi di video selanjutnya. Saya Boru Naga. Terima kasih. Bye-bye.